Alright guys, magsimbol taog planetary gear sa Huo 371 taod tag wheel seal og o-ring. Okay. Sa nato tamewa, temiwa. Okay. Ring bago. Kumuso na. Atong pa-screw din. Lukut. Dan untuk berasa dari rahumok. Di record sayang oil cell untuk mahiwagang malit hammer. Ayo. Suabe. Dia ada suruh sembahir di palet ni. Bilang bohons. Ada yang bohons juga ni. Pagi-pagi kita mau tu, mungkin tahu. Kita. Kita ni berasa nak beli. Tapi ni aku berasa ni. Aku tunggu sah o-ring ni tahu. Andre. Oh. Tapi berasa.
Dania ni. Oh, kena dia. Dania ambil ni. Oh. Perahumuk. Dia kena gano nak ikut pada dia tu. Jangan celot dia. Aku ni lah putih. Ani. Kini orang oring. Oh, oring ni. Oh. Ya ti. Isurut aku lah. Okey. Sebelah gun. Ikol, sulut. Tak dia ada pada pasal sesuai. Okey. Swak sahabat jet. Kamu lagi dapat. Ha? Mula tu nak pita nang isteri yang Maria, bukan? Maria, kan? Yang nak, ha? Mula tu nak pita nang isteri, tu yang agak sungguh Maria dia. Boleh kalau nak tangkap suka dek, kalau ibu tak isu alam eh? Rumpa. Tak spesial tol sil-sil sa spesial dia pun eh. Double nut. Tu isa outer. Dong laknya. Play sport dong. Dilek dai isa dia. Ketukah hoy yang meranan. Oh. Ah, katulad lang bakal, salamisa. Wala diha. Ah, katulad lang. Oh. Yuk kita tunggu dulu. Ngeri ya betul juga yang ngeri ya. Mau tuh, mau tuh nanti kamu lagi mau tuh lagi kita nang yang dipotong tahu tahu dari. Nanti perlu tunggu sih lah. Ang katulad ng mga ilo, kaya mag-steady rin na siya, no? Lug-lug-lug-lug, saka pag-upot, kailin ba? Thank you.
Cumi. Ih, selpak. Cumi. Ha. Mana? Ya Allah. Mau timbang. Ini kagahe. Kumut-kumut. Ay, ay, hawai mo kumut. Ay, mga ati. Ito yung kunay, yung kunay. Alright, ding ulan. Pahuman na unta. Right guys, bye-bye. Subscribe to my YouTube channel.